Hai, assalamualaikum. Hari ini kita nak review makanan ringan sekali dapat apa sekali mainan. Okey kawan-kawan, daripada Eco Shop ini gergaji kawan-kawan. Belakang dia ada gula-gula. Wow. Ada gula-gula kawan-kawan. Apa kita review dulu. Ni kita boleh bagi anak-anak main gergaji. Tapi dia tak tajam. Tu dah. Okey. Ini pula dinosaur. Kita tekan dia boleh ke depan. Dia boleh tutup mulut dia. Wow, wow, wow. Ini pun ada gula-gula juga kawan-kawan. Tapi dekat dalam rasanya. Macam mana buka? Dia kena buka ni kawan-kawan. Buka ni. Dalam ni pun ada gula-gula. Tapi tak apa. Okay, kita tengok next pula. Ini dia. Macam McD lah kawan-kawan. Oh, kawan-kawan dia ada tempat pusing. Kita cuba pusing. Oh, tengok tu. Dia pergi kanan, kiri, kanan, kiri. Pusing lagi. Tu dia. Ini tu sampah ni gaya ni. Boleh buka ke kawan? Oh, ada makanan lagi kawan-kawan. Ada gula-gula kawan-kawan. Gula-gula bulat. Apa? Kita sudah dapat 3 kawan-kawan. Si anak-anak suka ni. Ini dia. Tangan ketam. Gambar ketam. Cara dia. Tink, tink. Au, au, au. Itu dia. Kita boleh bagi anak-anak kita main ni macam. Ini pun macam ada. Gula-gula lah kawan. Wow, ada gula-gula lah kawan. Beli mainan ni dapat free gula-gula dekat dia punya mainan. Okey kawan-kawan. Kita tengok lagi satu. Tengok. Okey, ni ada lagi satu kawan-kawan. Dia macam basketball lah, slam dunk. Dia pun dah berbelok. Ni bukan bola kawan-kawan. Ini gula-gula dia juga. Dapat kita cuba buka. Mana mau buka kawan? Oh, ini macam. Dia ada gula-gula kawan-kawan. Lepas tu dia ada bakul. Bakul letak ke sini. Yes. Bakul letak sini. Lepas tu makanan ni kita boleh letak dekat dalam ni. Ataupun kita tengok dulu ya. Kita cuba. Kita letak sebagai bola. Mana ni? Kita ambil satu dulu. Kita cuba. Warna biru. Kita letak kat sini. Kita tutup. Takut dia kita tekan-tekan nanti dia terkeluar. Kita cuba kawan-kawan. Satu, dua, tiga. Oh. Oh, dia masuk kawan-kawan. Lepas tu dia turun kat bawah ni. Okey, kita cuba lagi. Kita cuba banyak sikit. Kita letak. Kita letak warna ini biru, ini merah, ini warna hijau, ini warna kuning. Okey, kita ambil 4 warna. Lepas tu kita tutup. Kita tutup. Tutup betul-betul. Kita cuba. Okey, kita cuba warna kuning kawan-kawan.
Kita tekan. Lepas. Lepas. Oh, masuk. Lepas tu dia keluar ikut sini. Yeay. Lepas tu kita makan. Nyam. Sedapnya kawan-kawan. Okay, ini saja review daripada mainan ataupun mainan dapat gula-gula. Ha, daripada Eco Shop. Okay kawan-kawan, jangan lupa support channel ni kawan-kawan. Dan terima kasih pada yang telah support channel ni. Semoga dimurah rezeki dan dipanjangkan umur. Okay kawan-kawan, jumpa next video kawan-kawan. Ini dia mainan ataupun gula-gula berada di dalam mainan. Okay, jumpa next video kawan-kawan. Assalamualaikum. Bye-bye.